Assalamualaikum. Dah lama kita buat video and then selamat kembali. Tadi saya jalan-jalan lah kat Watson nak pendekkan cerita kan. So dekat Watson tu macam also macam perasan makin banyak gila fashion mask yang ada kat Watson kan. So macam tadi kita fikir actually sebenarnya sebab kalau beli more than 100 on skincare item, korang akan dapat free gift. This one, acrylic ni. So, biasalah tiba macam setan sebelah kiri ni kuat sangat untuk beli more than 100 of the facial mask supaya mendapatkan acrylic ni yang sebenarnya kalau beli kat DIY pun baru RM15 je. Okay? Tapi, nasib Osho bertuah, dia beli lebih daripada 100. Apa tadi bottle? Bill 146.79 sen. Okay. And then dapat L'Oreal Paris punya mangkuk ni. So boleh lah Su buat sebagai mangkuk emas. Cantik tak? Ada warna sakura gitu. Ada dua, okay. So memang Su pakai dua emas. Sekarang ni suka campur dua ni. So boleh lah buat asing-asing setiap mangkuk kan. Okay. Berbalik kepada cerita face sheet mask Su tadi. Okay, so inilah semua mask-mask yang aku shopping tadi. Kononnya nak try yang local, tapi bila tengok balik local ada dia nama Syairah dengan apa Good Virtues. That one je yang local, yang lain pun still ada labu, ada labu, ada labu, ada labu. Lepas tu Tenka, lepas tu apa. So aku tak tanya ni, kedai satu range tu memang banyak gila kan. Mungkin that one aku akan try lain kali. But this time Ushu just try yang bahagian depan-depan tu, yang sekali dengan produk-produk tu lah. Bukan tu semua sahaja. So here we go. Bio Essence. Ada this one made in Korea, yang pink by Pure Beauty. Ada dua range, brightening Mimicel Mask dengan balancing and pore refining. Ada labo Syairah. Got two Syairah. This one is a local Hydra Soft dengan White Glow. And then Bio Essence lagi. This one tu macam menarik untuk try Good Richards because it's ada habatus sauda all kind. So it's brightening and moisturizing. This one ada labu. Dua ni pun ada labu. Ada labu. Okay, ni macam ni ada tiga range. Tak tahu kenapa banyak sangat dia punya ada labu. And then ada labu juga, dia ada yang macam ni, yang dia macam premium extra, tak tahu apa. Then this one from Watson. Dua ni daripada Mentholatum. And this is from Senka. So actually yang localnya ni dengan Syairah, I think. Sebab ada labu obviously daripada Japan, Senka Japan, Pure Beauty Korea. Bio Essence, not sure daripada mana. Bio Essence daripada mana? Taiwan. Is it Taiwan? Taiwan. I think Taiwan. Kalau salah, maafkan, not sure. Yang amatur bapak ni. Okay. So, hari ni nak pakai satu sheet mask. So, nak buat macam challenge to diri sendiri. So, memandangkan majlis perkahwinan dah makin dekat dalam masa sebulan. So, saya nak tengok kalau setiap malam saya pakai face mask, face sheet mask ni, kulit saya macam mana, makin better ke apa kan? Nah, gitu. So, let's do it. Jom, ala-ala nak pakai mask ni, saya akan buat mini facial juga. So, mini fashionnya, Osho akan pakai produk-produk yang memang Osho pakai sekarang, which is Fair Rasa Makeup Melter, Fair Rasa Peach Scrub, and then toner, moisturizer, and then sleeping mask. Okay, tips dia, Osho akan Osho selalunya akan pakai sheet mask ni lepas dah letak serum, faham tak? Macam bila dah cuci muka, letak serum, baru letak this one. Tapi sebabkan kita nak buat challenge, kita nak try yang mana
mas yang paling sesuai untuk skin Oshu. Kalau sesuai dengan Oshu, tak semesti sesuai dengan korang tahu. Kalau terbaik untuk skin Oshu, tak semesti terbaik untuk skin korang tahu. So, korang sendiri kena pergi cari, mix and matchkan semua benda, okay? But for the moment, kulit Oshu memang sangat-sangat sesuai dengan produk Fenosa, which is memang more kepada natural ingredient, okay? And then, Oshu akan pakai face this one dulu. Clean mask dulu. Lepas tu, barulah pakai sheet mask, okay? So hari ni, tak tahu nak pakai sheet mask yang mana satu. Rasa nak yang that one. Ada tadi Oshu kata terbaca satu yang pasal nak, dia nak pulihkan balik skin barrier. So that one is the most lah. Bila skin barrier korang dah makin better, barulah korang letak lah apa segala makna ni baru dah cepat diserap. So mana, mana untuk skin barrier dah, dah labur tak silap. So Oshu nak try that one dulu. Macam excited gila. Biasalah iklan dengan dia punya packaging kan tulis macam wow, kami akan membuat pulih kamu punya skin barrier. Gitu. I know this one. Betul-betul. Premium Hydrating Hydrogel Mask from Hada Labo. This one dia cakap ada 6 type of hyaluronic acid, hyaluronic acid and 4 types of ceramide. Sister of hyaluronic acid ni to deeply hydrate skin from the surface to the inner skin layers for deep and intense hydration all day long. For that of ceramide helps to strengthen skin's barrier. Maknanya dia nak skin barrier kita tu dia baikkan balik. And then relieve dryness and improve density and texture of the skin, making it look younger. Okay, so kita try this one. Sebab dia tulis free alcohol, free fragrance and colorant. Oshu banyak-banyak tadi Oshu tengok, Oshu akan cari yang ada free fragrance and free alcohol lah kalau boleh. Sebabnya Oshu memang skin Oshu sangat sensitif dengan fragrance. Sebab yang boleh tahu tu sebab bila macam produk tu ada bau yang strong, yang macam bukan daripada natural ingredient. Macam kita tahu bau ni macam ish, macam bau perfume ni. That one Oshu tak boleh pakai dekat muka. Tapi perfume badan boleh. Wah, badan wangi je. Kan? Muka tak boleh. Okay, so let's start. Kita simpan dulu. Face mask semua ni Oshu akan letak dalam peti. So first, kena pula buka contact lens. Kejap ya. Nanti berlupa lah pula nak ambil bekas contact lens. Dah. Bekas contact lens. Sembang sambil buka bekas kotak lah. Sambil kita buka lagu lah. Bosan sis. Lagu please main. Nampak pula Taylor Swift. Kuat tak? Takut. Okay tu. Kau tak boleh. Okay, so bila buka contact lens, mata Oshu akan sangat sedikit rabun. So, maaf lah ya. Okay, now, for the first step, Oshu akan cuci muka pakai Fenosa Makeup Melter, this one. Cara dia sangat senang. Tangan korang yang kering ni, bersih dan kering tu maknanya basuh dulu and then lap kering tangan ni. Then barulah pump. Dia actually dia ada dia punya clipper, tapi clipper Oshu sebab ni dah memang dah tak ada bilik air. So clipper dia dah gone. Dah gone. So, dua pump. Dua pump sahaja. So kita, macam tu je. Terus letak kat muka. Nampak tak eyeshadow tadi, bye-bye. Bye-bye eyeshadow Fenosa. Okay. Bye-bye Sweetie Blush from Color. Okay. Kau tahu tak, bila Oshu balik rumah, Oshu macam saya tergila nak basuh muka. Sebab apa tahu? Sebab ada bau lavender ni, dia bau dia calm gila. Bau macam tak sabar nak balik rumah, nak cuci muka, bau lavender ni.
lepas tu nak tidur. Sebab bau dia calming tau. So dia buat kau relax dan sangat-sangat apa kata senang untuk tidur. Okay, macam ni. Bibir, jangan lupa. Ada orang, dia saya cakap macam bibir dia gelap. Bibir dia gelap and bibir dia gelap. Saya cakap, saya tanya dia, imagine tak scrub? Scrub jugalah. Mungkin seminggu tu tak tahulah berapa kali dia scrub kan. Saya dia, kalau buang makeup pun buang tak? Lipstick sekali. Saya macam, cuci rasanya sebab sekali cuci muka macam tu kan. Saya tanya dia cuci macam mana betul-betul ke? And then dia mengaku lah tak cuci betul-betul. So here, Barbara Sidewali macam mana anda sebut dia abang? Ah, limit je lah kan sekarang. Hilang. Macam tu dah hilang macam ni. Baru saya pakai boros yang dapat fee masa combo adik kakak tu. Maaf, combo adik kakak dah habis dengan Osho, dengan agent Osho. That's like satu set lagi. Nanti Osho dah berbual dengan dia. Kalau nak boleh bagi tahu Osho, Osho akan bagi tahu dekat agent Osho. And siapa-siapa nak jadi agent Osho, Osho still buka lagi. Okay, hanya modal rendah RM150 sahaja. See, buah pink-pink. Keluar segala daki, makna ni. Okay, dekat mata buat lembut-lembut je. Jangan seganas kat mata, nanti ketut mata juga salahkan Osho. Okay, macam ni. Okay, dekat dahi ni pun sama. Okay. Okay. So kita bilas ada air kat sini. So saya akan bilas pakai. Yang ni pun dapat dapat figure dalam combo adik kakak tu. Okay. So bestnya buat facial kat rumah macam ni. Okay. Kalau kau tengok air dah jadi cloudy milky macam ni, sebab masa pakai apa this one oil ni, dia akan tukar kepada milky. Itu maknanya dia tengah emulsify. Emulsify tu ialah nama proses untuk menukarkan minyak kepada air. Okay, anak-anak, cikgu mengajar sains hari ni. Kau tak perasaan dia macam bila-bila muka sendiri ni kan. Dia macam ni mak gila. Ada dua bekas kat tepi ni. Satu bekas I will see the last bilas. Okay. Oh, bestnya. Semua dah hilang ke? Ya, ya. Betulkan pintu tengahkan sikit. So, next is, selepas itu kan macam ni kan, kau nak buang this one, kau boleh letak. So, dia tak adalah kotor. Okay. Yang brush tadi tu pun nak basuh juga sikit. Si dah bersih balik. Okey. Lepas tu dah alat bersih sikit, dah keringkan sikit, kau nak boleh pakai exfoliator, fish exfoliator, exfoliator from Ferrero Beauty. Okay, this one is a chemical exfoliator. Tapi kau jangan takut dengan perkataan chemical tu. Dia masukkan chemical tu sebab dia ada cellulose and carbomer. That is dua ingredient yang akan bind dengan kita punya dead skin cell. Then
benda tu yang akan tarik kita punya dead skin cell dan bergumpal dan menjadikan gumpalan-gumpalan kecil itu. Faham tak? Okay. Sebagai contoh, okay, dengan tangan Osho macam ni, Osho akan letak di sebelah tangan kanan kiri, kanan lah. Okay. See? Ni demo tau, tapi sebenarnya sebab selalu Osho buat demo macam ni, so tangan Osho dah cantik. Tak ada dah sunburn-sunburn. Kan driving kan, selalu kena panas tangan Osho ni lah, gelap sikit. So macam ni je, nampak tak ada dead skin cell yang gumpal-gumpal tu? Serius, tak rasa kasar langsung. Dan bila tak rasa kasar, dia tak ada macam physical exfoliator which is macam gula ke garam ke pasir halus ke, dia selalu ada dekat kebanyakan scrub. That one, dia bukan nak cakap tak bagus tau. That one tak boleh buat kerak. Sebab in case kalau korang buat kerak, korang dah apa tu, bagi micro tear dekat korang punya skin. So it's actually not that good lah. So this one dia hanyalah halus sangat macam ni. So korang dah boleh bilas. Bila dah bilas, dah basuh dengan air, nampak tak perbezaan? Nampak tak? Lagi cerah, lagi bersih dan lagi nampak the pores very clean and clear. This one nampak tak perbezaan dia? So benda yang sama dia akan buat dekat kulit muka korang. Okay, so nampak tak texture dia macam tu je. Okay, banyak ni, Osho suka letak banyak ni. So Osho akan scrub muka. Bau peach dia sangat best. Tadi bau lavender, ni bau peach. Tak ke korang excited nak buat peach sendiri je kat rumah? Okay, scrub ni korang tak boleh buat setiap hari tau. Maksimum 3 kali seminggu. So kalau korang nak senang ingat macam ni lah, hari ni korang scrub, esok lusa jangan, tulat korang scrub balik. Faham tak? Contohnya macam Isnin scrub, Selasa Rabu jangan, Khamis scrub, Jumaat Sabtu jangan, Ahad scrub, Isnin Selasa minggu depan tu jangan, Rabu scrub balik. Macam tu. Untuk mula-mulalah. Sebabnya takut over exfoliate. Over exfoliate pun tak boleh. Faham tak? Sebab over exfoliate apa yang akan terjadi? The skin barrier tu lah. So nanti senang sangat skin kita expose. So tak nak lah. Nampak tak banyak gila? Seronok. Gonyong-gonyong. Tak payah gonyong yang macam lapar, yang macam sampai kemek-kemek hidung tu. Yes. Bagi dia lalu-lalu je. Okay, saya dah berpuas hati dengan kusukan manja itu. Korang boleh bilas balik. Okay, bilas saja. Pakai love sponge ni. Rugi korang tak dapatkan combo di kakak hari tu. Siapa-siapa yang dah dapatkan, tahniah. Anda kena membuat pilihan yang sangat bijak. Sini dah. Okay, jap. Nah, yes, yang terakhir. Okay. Okay,
Bila dah siap macam ni, Aisyah akan pakai clay mask dahulu. Okay, clay mask Aisyah so pakai yang whitening glow punya green tea, and yang yang kuning ni yang baru Camomile Frankincense ni. Ini untuk dry, untuk apa tu, reduce puffy eyes, the yellow one. Okay, dan untuk oily skin, korang macam combination skin kan, macam cuti zone oily, and then you zone ni a bit dry, and tu should kena pakai this one dekat T zone, this one dekat U zone. Okay, so let's mix dengan our latest L'Oreal Paris Bowl. Comel tu, aku tu lah dapat kan. So cara dia ni baru lagi yang kuning ni, so letak sikit, I think dah cukup, and then tambah air. Air tak kisah, kau nak tambah air apa pun kan. So mix it. Okay, dah macam ni. Yang ni yang kuning tu aku akan letak dekat U zone, which is beragu. Okay, untuk puffy eye. Okay, dah sepah macam tu. Now kita pakai mask yang hijau ni pula. Masukkan dalam another bekas. Okay, cukup tambah air. Mix and mashkan. Okay. Hijau kan? Maka hijau betul. Okay. So this is it. Campur kedua-dua mask, green tea and the Camomile Frankincense clay mask from Whitening Glow. This one my favorite. Sure lah, setakat ni semua memang pakai this one. It's a natural ingredient juga. So siapa-siapa nak this one boleh pergi ke Whitening Glow punya IG. Gitu. Pakai mask ni 10 minit kan. So, so selalunya akan sambil tunggu ni, sambil mengelamun, sambil fikir masa depan, sambil balas WhatsApp message customer. Tapi sambil tu juga, sebelum tu saya akan letak dulu Shidewa punya lip lip gloss. Okay, kita dah nak lagi keringkan bibir kita. Okay, so kita tunggu selama 10 minit. Okay, 10 minit tunggu. Tunggu sampai kering lah. Okay, dah lebih 10 minit dan beginilah hasilnya bila dia dah kering. So kita boleh pilas balik pakai kita punya low sponge. Dah siap bila semua tu kelam ke kita. Okay, then sekarang ni ialah masa untuk kita pakai toner Ferosa toner. Okay, this one ada bergamot, rosemary oil. Rosemary tu tak apa, rosemary tu untuk reduce your pore appearance. Okay, so this one is a orang kata macam earth friendly lah, so tak boleh pakai kapas, terus picit je. Macam tu, picit tiga macam tu.
and pakai muka. Okay, jenis sosial sebelum saya pakai face sheet mask, saya akan letak toner dulu. Toner and serum, okay. Tapi serum Oshu sekarang ni saya pakai yang Snail Tropica ni. Buat macam biasa je. Okay, so saya tak sabar ke akhirnya nak keluarkan toner, Rose Hue Serum. Okay, toner pula, sorry, serum, Rose Hue Serum. That one untuk bagikan glow, is a bit of brighten, and then dia akan refining the pores. Saya tak sabar gila dah tunggu serum tu, and then dia lighten the pigments juga. So sebelumnya saya pakai Kiehl's yang color corrective tu, dah 4 botol, and then memang nampak reduce sikit the pigmentation. So saya tak sabar nak pakai yang that one juga. Okay, saya pakai serum. Serum this one is a Miracle Repair Serum. So kita pakai serum dulu. Pakai sikit je sebab kita nak tahu efek kita punya sheet mask tu. Saya nak legal kipas sikit sebab ni. Kalau tak nanti kipas ni kacau, dia akan buat cepat gila kering. Bukan kering rusakkan kulit, kering di evaporated kan. Okay, kita tak nak macam tu. Kita nak produk tu meresap ke skin kita. Okay, macam ni. And then korang boleh pilih nak pakai moisturizer dulu ataupun nak pakai moisturizer selepas dah pakai face sheet mask ni. Osho akan letak pakai moisturizer lepas pakai face sheet mask ni. Osho just akan letak serum je. So sebab dia akan, dia kan sheet mask, so dia akan lock the serum tu. Haa, gitu. So let's try this one. Okay, packaging memang cantik, gold berkilat-kilat. So kita buka. Susah pula sebab ada belakang ni. Kan dia, kan belakang ni kan tulisan Jepun. So dia nak masuk Malaysia ni tak sedikit lah yang belakang. So susah nak koyak. So kena koyakkan kejap belakang. Gunting tak ada, biasalah. Lama tak buat video, bila buat video macam-macam lah lupa. Okay, dah koyakkan. So saya akan tekan-tekan bagi rata balik the essence tu dekat mask tu. So bila dah buka macam ni. Ni bukan mask, okay? Ni memang kertas dia je. Pun ada tempe pula benda tu. So mask dia, ya Allah ya Tuhan ku, apalah dosa aku. Weh, oh dia so messy, so messy, so messy. Tak tahu mana depan belakang, kita letak je lah yuk. Tak ada beza kot depan belakang mana satu. So boleh letak je. Dia nak masak lawan dari jendol. Face mask pun tak lepas dahi. Macam mana eh? Tak ada ke orang buat face mask untuk dahi jendol? Tolonglah fikir pasal tu sikit. Nah, ni nasib baik cover jugalah dahi jendol sis. Tapi hidung pula tak cover. Kau tarik untuk hidung, dahi jendol pula tak cover. Macam mana? Itulah masalah si jendol. Pakai face mask tak pernah tutup penuh atas ni. But this one is better lah. Kau cuba nak dapat sampai sini jadi cover. What the toot kan. Si suedo, si suedo. Ya Allah, so slimy, so maaf lah sis. Mungkin korang lagi terror pakai. Maaf lah. Dia sebenarnya sebab tu dia letak ada putih, ada yang that one tadi tu. So macam kau just pegang benda tu, benda tempek je. Tapi but seriously it doesn't look for me yang clumsy, yang
And then ni pun tak tutup dagu. So hidung I expose sikit, dagu I expose sikit, dahi I pun expose sikit. So nak bagi weight seberapa untuk coverage. And then the lebihan-lebihan mask ni korang janganlah buang. Jangan membazir. Membazir itu amalan syaitan. Walaupun korang beli mask banyak-banyak kan. Kepimpin dah macam tu sikit. Dekat bagian tak kena ni, korang buatlah kena sikit-sikit. Okay, so korang biarkan mask ni mengikut apa yang belakang mask ni cakap. Kalau dia cakap 15 hingga 20 minit, korang kena remove. Wajib remove selepas 20 minit tu. Korang jangan degil. Kononnya takpelah biar lama, biar sampai tidur. No. Tu kesalahan paling besar. Sebabnya bila korang buat lebih daripada waktu yang dia suggestkan, si dia dropping down. Memang kena baring tidur lah. Tak boleh duduk. Tak boleh chin. So kalau korang buat lebih daripada 15 hingga 20 minit, actually the mask punya serious lah. Aduh, diam lah benda ni. Okay, korang kena buang, sebab kalau tak nanti the sheet tu akan absorb moisture kulit korang balik dekat dia punya sheet tu. So kalau dia cakap 15 minit, 15 minit lah. Kalau dia cakap 20 minit, 20 minit lah. Jangan degil. Okay. So now dia tulis 15 hingga 20 minit. So Osho kena baring lah. Tak boleh lah nak ni. Rasa annoyed sikit. Okay, kena baring 15 hingga 20 minit. Now dah 15 ke 20, dah 15 setengah lah. Okay, so time to remove the mask. Sebenarnya kan mask ni macam best juga tau. Dia cuma bagi cooling effect. Walaupun Usu tak letak dia dalam itu sikit. Walaupun Usu tak letak dia dalam peti sejuk lagi kan. So let's remove this mask. Baiklah, sejuk sangat muka ni. Lupa bibir tadi, Usu top up lagi dengan Shidewa lip gloss. Sebab bagi esok bibir lembab je macam tu. Okay, now to remove it. So dia punya essence yang last-last ni kita masaj bagi meresap masuk ke kulit. Okay. Now time to letak your moisturizer atau sleeping mask. That is benda ni, Dermova Dream Skin Gel. This one Dream Skin Gel Moisturizer ni, dia sebagai moisturizer, dia juga boleh buat sebagai sleeping mask, dan dia juga boleh buat sebagai acne treatment. Okay, so dah meresap masuk kan the essence from the mask. Korang tak payah bilas tau. Kalau yang sheet mask punya ni tak payah bilas. Kalau clean mask, korang wajib bilas. Sebab dia tidur dengannya. Okay, so nampak skin Osho makin apa tak bouncy pakai mask tadi. So quite good memang dia. Kena rasalah kulit tu makin lembab. Now kita pakai Dermova gel pad. Okay, satu benda yang korang perlu tahu, this one ada niacinamide, which is B2, tak silap Osho, or B1. That one is a good ingredient for the hydrating, but dia tak boleh campur dengan vitamin C punya applicator. Maknanya macam korang ada glow tonic yang di situ ada vitamin C kan, that one tak boleh. Okay, so better
nak cari moisturizer tu jangan ada vitamin C lah. So, letak this one pakai. Pakai moisturizer. Nampak tak? Extra hydration. Kita try buat macam ni selama 30 hari. Tengok okey ke tak. Okey, Mesh nak pakai sheet mask setiap malam. Okey, satu layer as a moisturizer. Okey, untuk buat sebagai sleeping mask, kau pakai second layer dan sedikit tebal. Okey. Sebab tu Osho punya ni cepat habis. Sebab hari-hari Osho buat macam ni. Okay, tebal sikit, banyak sikit ni sebagai sleeping mask. Okay, and then Osho akan pakai lagi dekat area yang nak naik jerawat tu ataupun jerawat yang dah ditekan. Tekan gatal, suka picit. Tapi kau jangan buat tau. Okay, ambil ni letak dekat dot-dot apa ni. Okay lah, saya tunjuk dekat merah-merah yang macam tu. Okay, yang rasa jerawat bakal naik ataupun jerawat yang dah nak sepulut tu. Banyak pula jerawat bawah dagu ni sekarang ni. Hormon, stres kot nak kahwin. Stres ke? Ke stres. Macam excited. Okay. Macam ni. So, time to sleep everyone. Bila dah buat skincare routine macam ni, baru korang akan rasa boleh tidur dengan lena. Kau ada tak perasaan macam you korang penat, kau macam malas gila nak buat makeup, kau nak tidur sekejap je. Tapi kau akan terjaga sebab apa? Sebab kau tak buang lagi makeup, korang tak buat lagi korang punya night routine skincare tu. So bila korang dah selalu buat, bila korang tak buat, korang akan rasa tak selesa lah. Kau rasa macam melekit gila kat muka ni. Macam and then kalau lagi teruk, bangun pagi esok muka dah backup sebab daripada makeup, daripada kotoran dirt semua tu lah. Kau tak buang dulu sebelum tidur kan? So pada muka lah, sampai semua manas. Gitu. So, okay, this video ni untuk face sheet mask. And then esok Osho akan buat lagi review tentang face sheet mask juga. So esok Osho tak boleh nak pakai scrub lah. So Osho mungkin just skip the step, mungkin just buat face sheet punya review je lah. Okay, so that's all. Thank you everyone for watching. Okay, selamat malam. Siapa yang nak subscribe lah, sebab macam Osho tak boleh nak janji Osho akan rajin upload. Tapi insyaAllah azab 2020 Osho akan makin banyak upload. Okay, Osho akan upload benda-benda biasa, macam random stuff pasal Osho. Macam Osho nak upload, Osho upload mungkin tentang makan tempat sedap-sedap ke, mungkin nanti akan ada vlog masa bercuti ke, mungkin akan ada vlog masa wedding ke, mungkin akan ada vlog masa pergi event ke. InsyaAllah doakan Osho rajin untuk buat vlog. Okay, thank you semua, bye. Assalamualaikum. Lots of love. Have courage and be kind. Gitu. Love you.